wait to. Wait to, Iris na uli na eh. Oh, wait. Amal na, dari mo tau ni na ilo. May na yung Ben. Amal na yung Ben. Kita tengah menuruni Gunung Jerai laluan Seleko. Ustazah jumpa pokok resam yang batangnya kita buat penhot di lereng-lereng gunung. Jalan turun lebih smooth, lancar. Masih banyak ramai pendaki-pendaki pendaki blok. Apa namanya ya? Rekreasi, orang yang suka rekreasi, hiking. Hiking, jalan kaki, ikut jalan ni lah. Tak ikut jalan gunung betul-betul pun. Okay. Ada lagi selekoh. Selekoh lagi. Selekoh tajam. Tajam lagi. Ramai juga yang berbasikal naik ke Gunung Jerai. Semangat betul. Selekoh tajam lagi. Jalan turun lebih lancar daripada jalan naik. Terima kasih kerana menonton video-video Ustazah. Jangan lupa ya, like dan komen video-video Ustazah dan subscribe channel Ustazah Anisa Ahmad.